Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini kita mulakan dengan melihat corak tiupan angin di rantau negara kita. Pada ketika ini, secara amnya rantau negara kita masih lagi didominasi daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak kencang sekitar 40 hingga 50 km sejam dan ketinggian ombak boleh mencecah 4.5 meter. Justru itu, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang serta laut bergelora kategori pertama dan juga kedua, yang mana amaran kategori kedua melibatkan kawasan perairan Samui, Kondor dan juga Reef North, manakala amaran kategori pertama melibatkan kawasan perairan yang dilorekkan dengan warna kuning. Dan amaran ini juga berkuat kuasa bagi kawasan perairan negeri Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor Timur, negeri Sarawak, begitu juga di bahagian barat negeri Sabah. Kadar ini adalah berbahaya kepada bobok kecil serta sukan dan rekes laut, juga kepada aktiviti menangkap ikan dan perkhidmatan feri. Amaran ini berkuat kuasa sehingga ke hari ini, 18 Disember 2018. Baik, seterusnya kita balik ke paparan gemar radar untuk melihat keadaan cuaca semasa pada petang ini. Dan pada ketika ini, memandangkan hujan yang berlaku di negeri pantai timur semakin beransur reda, Jabatan Meteorologi Malaysia telah menamatkan amaran cuaca waspada dan buruk yang telah dikeluarkan sebelum ini sebentar tadi. Namun buat masa kini, keadaan di negeri-negeri pantai timur buat sini dalam keadaan yang agak mendung. Namun sedikit hujan masih lagi berlaku di kawasan perairan dan dijangkakan akan bergerak memasuki ke negeri Kelantan sebentar lagi. Manakala di negeri di lain, seperti diramalkan, hujan berseteru petir kini sedang berlaku di negeri pantai barat melibatkan negeri Selangor, negeri Sembilan, Melaka, begitu juga barat negeri Johor, dan keadaan ini dijangkakan akan beransur reda menjelang ke lewat petang nanti. Dan manakala di negeri Pahang pula, hujan di satu tempat kini sedang berlaku dan akan beransur reda tidak lama lagi. Manakala di bahagian utara pula, alhamdulillah dalam keadaan yang agak mendung. Baik, seterusnya kita balik ke negeri Sabah dan Sarawak. Di negeri Sabah, buat masa kini hujan di satu tempat kini berlaku di bahagian perairan Sandakan dan juga Kudat, dan memandangkan kita menerima pengaruh angin daripada arah timur laut, hujan yang berlaku di kawasan perairan itu akan bergerak memasuki ke bahagian Sandakan dan juga Kudat. Manakala di bahagian lain, alhamdulillah dalam keadaan yang agak cerah. Di negeri Sarawak pula, hujan berseteru petir kini sedang berlaku di bahagian Sarawak buat masa kini, dan kali ini akan beransur reda tidak lama lagi. Di bahagian-bahagian lain, alhamdulillah dalam keadaan yang agak cerah. Baik, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Wan Hafiz. Assalamualaikum.